apa, jangan tak jelas lah sebutan awak sebab awak tadi tak clear. Okay. Okay. Jadi untuk penutup untuk portal ialah Alia dengan videonya 2 minit. 2 minit ni sekejap tu. Tapi Alia punya step dah bagi orang faham, tak ada masalah. Lepas tu tutup tentang portal. Aiman dia masih lagi sambung jadi MC. Okay. Terus kepada pertandingan. Sementara Naomi dengan Syasha bentang apa tentang Nilam dengan rekod buku. Dia ada selingan tentang slide tentang pertandingan lesi maklumat yang saya beritahu ada Google Form dia. Lepas tu baru sambung dengan Syasha. Syasha dah masuk belum? Syasha? Ya, cikgu. Dah masuk pun. Dah boleh buka email ke macam mana awak guna? Email tak boleh, tapi saya minta tolong intern tolong screenshotkan laptop tu, laptop screen maksudnya tempat yang saya nak pointkan lah, yang nak terangkan. So saya buat slide. Kesiannya. Saya tak dapat bantu tadi email saya pun saya lupa, okey. Tak apa, cikgu cari hari ni, tapi itulah awak dah berapa lama je nak uruskan. Semua orang akan boleh buka dengan email sendiri, tak ada masalah lepas ni. Cikgu cari akan terangkan. Ya, insyaAllah. Okay. Cikgu Sarik dah masuk. Okey, Cikgu Sarik, terima kasih join kita pada petang ni. Bukan senang ni, orang paling sibuk ni. Semua orang, semua PPS kena terima kasih kepada Cikgu Sarik mencipta, membantu kita mencipta tapak asas untuk portal. Okey, saya terus pada Cikgu Sarik dulu lah sebab masa Cikgu Sarik ni berharga. Boleh. Cikgu Sarik kenalkan daripada mana, lepas tu terangkan dulu macam mana nak untuk tambah admin tu. Okey. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang kepada semua pengawas-pengawas, termasuklah Cikgu Syarida. Okey, saya nak kongsikan, saya share screen. Okey, untuk ambil portal tapak ni, kita masuk dalam gg.gg/psssk dan X ni 4 kali. Nampak tak? Saya letak dalam bahagian komen . Okey, dah saya letakkan pautannya di bahagian komen. Sebelum kita copy tapak, kita nak contohnya saya, dalam saat. Ya. Jangan cikgu sekejap minta maaf. Admin tolong rekod. Tenang. Okay. Rekod lepas tu cikgu Dayat nama tu tak dapat tu. Admin tengok. Terima kasih. Teruskan cikgu. Okey. Seterusnya tadi cikgu cakap kita nak supaya ramai murid jadi admin kan. Tak perlu kita buka akaun cikgu. Untuk kita nak lantik orang lain jadi admin, kita bawa mouse kita ni ke atas, dia ada button share. Dan kita copy lah banyak-banyak email, tukar Can View ni kepada Can Edit. Jadi siapa-siapa yang masuk email masing-masing, email Gmail, email MOE, Delima, boleh edit. Tak perlu masuk dengan satu account ataupun satu email je. Tu bahagian untuk editing ramai-ramailah. Okay, saya cancel. Untuk copy ni, okey, mula-mula sekali kita kena pergi bahagian admin. Ni log icon ni rasanya semua pengawas dah boleh tukar ni. Klik pada admin dan kita dia akan keluarlah portal PSS 2-in-1. Data ni kita boleh buang kemudian. Jangan buang lagi. Okey, file dan kita klik make a copy. Okey, contohnya kita buatlah contohnya SK panggung. Nama sekolah lah. Kemudian kita klik button OK. Kita nak copy dokumen ataupun sistem. Okay. Yang ni kita copy jadikan kepunyaan kita. Okay. SK panggung. Ikut kita lah nak letak PSS ke. Okay. Yang asal ni kita pangkah je. Kita pangkah. Dan yang ni kita nak copy pula portal ni. Okey, untuk copy portal sebab kita baru copy ni, kita refresh dulu. Nanti dia tak boleh nak baca data yang baru. Kita refresh dulu page ataupun reload page tadi. Okey, kita bawa mouse tadi.
Okey, tadi share untuk ramai-ramai admin. Sekarang ni kita pergi bahagian more option. Dia ada make a copy. Jadi kita klik make a copy. Okey, dia akan keluar ni. Kalau contohnya kita sebelum ni tak pernah daftar, dia akan minta kita daftar dulu. Kita klik next, next, next lah. Okey, pautan pertama ni form nilam. Jadi kita kena create new data source untuk form nilam. Klik form nilam. Dan kita create new data source. Okey, data kita berada dalam Google Sheet. Ni, dalam Google Sheet eh. Kita klik pada Google Sheet. Okey, kita nama ambil nama sekolah tadi. Dan kita cari row yang pertama, form nilam. Klik button connect. Okey, sini kita check ID ya. ID dan sistem. Kena dalam bentuk teks. Kalau dalam bentuk number, kita kena tukar awal-awal sini lah. Okey, nak tukar ID pengguna, kita klik. Tag ni kita tukar kepada biasanya kalau bertukar pun daripada number, kita tukar kepada tag. Kena dalam bentuk teks. Okey, add to report. Okey, dan ramai yang salah dia terus copy report sebab kita ada lagi ni data-data yang lain. Yang ni, yang all website data ni biarkan. Yang lain ni kena ambil lah. Analisis. Klik pada analisis. Sama juga macam step tadi. Create ni data source. Kita nak hubungkan data ni. Google Sheet. Nama sekolah yang kita create tadi. Dan yang ni kita analisis. Kalau kita lupa, dia ada button ni. Dia ada 3-4 button setting ni. Kita boleh tengok barisan mana yang belum ni. Okay, contohnya yang ni, analisis belum. Analisis. Kita klik analisis dan kita connect data. Okay. Dah, kita add to report. Seterusnya, rumusan. Kita tukar. Klik. Sama je step dia. Create new data source. A Google Sheet. Nama sekolah dan kita cari rumusan. Klik rumusan, klik button connect. Okay, add to report. Okay, yang terakhir rak buku maya lah. Klik rak buku maya. Create new data source. Google Sheet. Nama sekolah dan kita cari rak buku maya. Klik connect. Okey, dah add to report. Dan last sekali, stepnya copy report. Yang asal ni kita boleh pangkah dah. Ni yang kita copy tapak dan copy data sistem. Dua. Kita nak hubungkan dua ni eh. Untuk kita hubungkan, ni kita tukar ni nama sekolah. Saya copy lah. Ni kita tukar kepada nama sekolah. PSS SK Panggung. Yang ni pun kita tukarlah. SK Panggung. Ni pun kita tukar. PSS SK Panggung. Kalau nak panjang boleh, nak pendek pun boleh. Okey, sekarang ni kita belum publish. Sebelum kita publish, kita boleh terus publish kat sini. Manage. Okey, anyone on the internet can find out. Dan kita disable lah. Kalau tak, orang boleh download kita punya sistem nanti dalam data-data. Kita save. Anyone daripada off ni, daripada off kepada anyone. Kita save. Tu kita nak publish quarter yang kita baru buat lah. Okay, close. Okay, admin ni. Tak, kalau kita klik admin, dia akan ke source yang lain. Bukan source kita. Kita nak dia ke source kita. Jadi kita ambil link pautan ni. Copy. Kita letakkan, kita klik edit. Letakkan pada icon ni. Dan di bahagian data di sebelah kanan ni, kita paste yang bagulah. Okay. Kemudian kita nak buat QR code. QR code kan.
QR code ni kita nak buat. Kita buka gg.gg. Enter. Ha, untuk QR code. Jadi kita ambil pautan yang kita telah publish tadi. Ha, di bahagian share ni. Dia ada more access. Manage access ni. Anyone can find. Copy link. Close. Dan kita paste. Put URL ni. Untuk customize. Ha, kita ambil yang ni lah. Yang slash. Selepas slash. Kita copy. Dan kita paste. Okay. Klik pada shop URL. Okay. Sini kita ambil QR code. Okay. Klik pada mouse sebelah kanan. Dia ada copy image address. Okay. Kita masuk sini. Dia ada image. Upload by URL lah. Sebab kita ambil URL address tadi. Kita paste. Okay. Dan dia ada button insert. Okay. Dah insert. Okay. Kita kecilkan dan kita buat ngam-ngamlah. Ni kalau kita nak lah. Kalau tak nak, tak perlu. Okay. Jadi lain kali contohnya saya dah pangkah ni kan. Lain kali orang kita dah bagi link ni kepada orang lain. Dia akan masuk portal PSS SK Panggung lah. Yang kita baru buat tadi. Okay. Seterusnya, yang peringkat sekolah. Kalau peringkat KPM ni sama je. Dia akan masuk dalam ikon nilam. Bila peringkat sekolah ni, bila kita klik, kita nak dia masuk dalam nama sekolah kita. Macam mana kita nak buat, kita masuk semula dalam data sistem kita. Ha, kita dah pangkah semua tadi kan. Masuk semula data sistem yang kita telah join. Okey, di bahagian pertama ni, dia ada form. Ha, kita buka form, kita edit lah biar berlainan. Okey, kita klik edit. Masukkan nama sekolah lah. Nama sekolah kita. Kalau tak, dia akan kita jadi confused lah. Ni form yang kita buka melalui spreadsheet ni. Klik edit. Ha, dan ni kita masukkan nama sekolah kita. PSS. Okay. Yang ni pun sama. Masukkan nama sekolah kita. Dan kita klik preview. Dah preview, kita ambil link. Yang dalam bentuk preview lah. Jangan dalam bentuk edit pula. Dalam bentuk preview ni, kita akan join. Klik edit. Join dengan peringkat sekolah. Ha, dalam bentuk edit. Kita highlight. Highlight. Dan kita klik pada insert link. Kalau susah, kita buang dulu yang lama. Klik pada remove. Dia akan jadi tak ada link. Kita highlight. Dan kita klik pada insert link. Klik pada open link, new tab. Dan kita klik pada mouse dalam ni. Dan untuk paste, kalau kita guna mouse tak boleh. Kita kena shortcut pada keyboard. Ctrl V untuk paste. Ha, dia akan masuk lah. Kalau guna mouse mata-mata memang tak boleh. Okay, dan kalau kita tengok ni ada garisan tak cantik. Kita highlight balik. Dan underline. Ha, biar dia keluar underline. Ni maknanya ada yang tak kena ni. Kena highlight betul-betul. Barulah dia akan keluar underline. Ha, tak keluar. Okey, dah keluar underline. Kita antik dia. Dan bila kita preview, yang lain saya pangkah dulu. Bila kita klik pada peringkat sekolah, dia akan keluar lah. Ni kita punya. Okey, yang tu dah selesai. Yang lain saya rasa untuk tukar teks ni, teks pengetua guru besar, rasanya tak ada masalah kot. Nak masukkan map, nak masukkan teks alamat. Kita bagi peluang pada dia orang kalau nak tanya. Okey. Saya stop siapa? Present. Kita bagi siapa nak tanya? Pengawas lah kan buat. Ya. Okey, kita bagi pengawas untuk share screen. Tanya apa dia? Siapa boleh share screen? Saya dan Syed. Ya, saya. Ada apa nak tanya? Share screen dulu. Tengok nak tanya apa. Bagi saya tak ada.
Tak ada nak tanya. Tak ada nak tanya. Ada sini. Semua faham ke? Wah. Step tu. Semua step dia semua simple dia. Dia orang dah buat dah semua yang yang PowerPoint dah siap. Cuma ada kalau nak apa. Ha. Yang lain bagi yang lain ada apa nak tanya? Dari segi nak masuk apa-apa ke? Contohnya kita nak masukkan jam. Dalam okey saya sini tak ada jam kan? Kita nak masukkan jam tiba-tiba. Okey saya share screen. Boleh masuk. Saya buat contoh eh. Yang default ni tak ada jam. Tak ada jam. Tiba-tiba kita nak letakkan jam analog ke, jam digital ke kat mana-mana kan. Okay, kita buka new tab. Kita type je. Date and time. Enter. Okay. Time and date. Kita klik pada time and date. Dan dia ada tepi ni, dia ada free fun. Okay, kita klik pada free clock for your site. Klik. Okay, kita klik continue. Dan kita pilihlah nak dalam bentuk analog ke dalam bentuk digital. Terpulang pada kita lah. Contohnya saya ambil yang basic. Klik. Klik continue. Okay. Warna merah saya tak ubah. Klik continue je. Kalau nak ubah background, nak ubah warna boleh sini lah. Clock circle, clock face background dan sebagainya. Continue. Continue je. Sampailah dia bagi ni. Dan kita kena ambil yang daripada H. Saya ambil semua dulu lah. Saya tunjuk. Saya copy dulu semua. Saya letakkan di notepad. Besar sikit paparan dia. Yang kita copy tadi. Okey. Daripada ni kita ambil selepas pembuka kata sehinggalah penutup kata. Ni. Pertama ni lain banyak lagi pembuka kata, penutup kata. Kita ambil yang pertama sehinggalah penutup kata. Copy. Copy. Dan kita masuk dalam yang kita buat tadilah. Klik edit. Tadi kita ambil embed. Jadi dia ada embed URL. Klik. Dan kita letaklah kat mana. Contohnya saya letak kat sini lah. Okey, saya letak kat sini jam tadi. Bila kita highlight dan drag, sama mana kita nak bergantung pada kita. Dan di tepi sini dia ada data external content URL. Kita paste. Okey, kita paste jam tadi. Kita kena kecilkan lah. Dan bila kita view, bila kita bawa mouse kita atas ni, dia nampak kan proxy apa tak cantik. Jadi untuk cantikkan lagi, kita gunakan contohnya ni dalam warna putih saya tak tukar. Kalau nak cantik tadi dalam background, transparent. Okay, contohnya sini lah. Ni size. Okay, nak cantik, bila orang bawa mouse, tak ada proxy tu, kita letakkan satu benda lah. Iaitu shape. Rectangle. Dan kita highlight atasnya. Selindungkan. Dan shape ni kita jadikan backgroundnya transparent lah. Okay, jadi bila kita, lain kali bila ada orang bawa mouse, tak ada kesan apa-apa. Sebab telah kita tutup dengan shape. Tu untuk kalau kita nak masukkan jam dalam bentuk, tadi kita ambil yang analog dalam bentuk digital ke, mana-mana boleh lah kita boleh tukar. Background, warna dan sebagainya. Bergantung pada kita. Okay, saya stop balik. Itu contoh dah. Yang saya tak masukkan, nak masukkan boleh. Okay. Nak buat countdown untuk apa exam ke, semua boleh. Ada dalam date and time tadi. Sama ada jam saja ataupun countdown. Okay, macam mana ada soalan? Ada yang nak share screen, macam mana kita nak buat copy tapak. Tapak tu sebab banyakkan cikgu dia minta, ramai juga yang minta tolong saya tolong buat kan. Daripada copy tapak, masukkan maklumat. Tapi kadang-kadang saya tak sempat juga. Kalau adik-adik sempat, adik-adik boleh tolong cikgu-cikgu sekolah dalam daerah kita ke, negeri kita ke.
Dia dia sebenarnya macam ni, esok dia dah study, dia dah prepare dengan dia orang punya video dengan PowerPoint semua. Ada bahagian yang terang nak masuk tapak, ada yang bahagian nak masuk video, ada nak buat fleet, ada nak adalah kita dah bagi tugas-tugasnya. Alhamdulillah lah ada terang yang basic lah untuk cikgu esok kan. Cuma hari ni saya bagi peluang supaya dia nak tanya. Dia banyak tanya, biar saya bagi. Okey. Ustaz nak tanya apa? Tanya. Evan, bukan senang nak pinjam cikgu tarik ni. Cepat. Cikgu. Ya. Yeah. Kalau banyak-banyak orang buka website kita pada masa yang sama, buka website kita. Macam mana? Kalau ya, tak dengar. Putus. Banyak orang yang buka website kita sekali dua sekali pada masa yang sama. Saya type lah. Okey, tak apa. Okay, contohnya kalau dia tak ada apa-apa. Dan yang ni saya tak tunjuk counter tadi kan. Macam mana kita nak create counter? Bila kita boleh tengok orang dalam satu-satu masa tu berapa. Contohnya kat sini, kalau kat sini kita klik edit, kita boleh tengok je. Tapi dia tak simpan data. Tapi kalau kita gunakan counter Google Analytics, kita masuk dalam dashboard analytics, kita boleh tengok daripada mana, negeri mana, daerah mana, berapa pengunjung buat masa sekarang. Itu untuk pengunjung. Tapi kalau orang masuk dalam satu-satu masa, dia tak ada apa-apa. Sebab ni server Google. Bukan server yang kita beli. Google server dia open, dia besar lah. Saya tak share screen tadi pasal analitik kan. Analitik untuk kita check lah. Okey. Boleh Syed? Untuk masuk serentak tak ada masalah. Dan kalau contohnya kita nak jadikan dalam sekolah kita tu, kita ada 30 orang pengawas PSS untuk edit. Kita nak guna email masing-masing kan? Okey, saya share screen dulu. Entire screen. Okey, kita nak 30 orang. Kita klik share. Okey, kita masukkan email. Contohnya saya ambil email. Ada kode email ni, saya lupa ni. Saya check dulu. ID terkini APDM. Tak jumpa. Tak apa, contohnya kita masukkan Sarik. Ada email. Okey, contohnya ni murid sekolah kita kan. Yang pengawas. Kita copy lah. Kita copy, kita masukkan sini. 40 ni kita paste. Dia masuk ramai-ramai. Dan can view ni tak boleh buat apa. Kita kena tukar kepada can edit. Kemudian kita klik send. Jadi dia boleh buka dah melalui email masing-masing bila kita send. Dan kalau kita nak bagi dia boleh edit yang form tadi, data system, sama juga. Klik admin. Okey, di bahagian share ni sama juga, kita copy paste je. Share. Dan sini kita masukkanlah. Kita masukkan banyak-banyak terus, tak apa. Okey, editor dan kita klik send. Jadi lain kali kita buka dengan email kita lah. Tak perlu kita buka dengan email yang kita pinjam ke apa ke. Okey, fair tak? Jumlah pelawat. Cikgu ke nak tanya, murid dah tanya dah. Rasanya kalau nak tambah page, saya tengok 100 dah page yang sekolah punya kan. Dia maksimum 100? Maksimum dia 100. Okay. Kalau contohnya kita nak tambah lagi, kita kena create satu yang baru. Dan kita kena joinkan dia lah. Join link faham. Dengan yang baru. Macam status, dua lah. Status jumlah pelawat ni. Asal itu hari ikut klik kan? Okey.
Okay. Saya buka lah. Jumlah pelawat. Contoh, kita nak tukar lah. Saya buka yang yang ni yang baru ni. Yang ni kita yang ni yang default. Belum kita masukkan. Saya ambil yang saya buat. Okey, contoh eh. Yang PDPR. Okey, ni yang betul. Yang ni betul ke? Okey, contohnya kita nak tukar jumlah pelawat ni. Dia dalam bentuk, satu dalam bentuk page view, satu lagi dalam bentuk user. Jadi kita klik edit. Okey, klik pada jumlah pelawat. Okey, di sini ada data. Dia ada jumlah pelawat kan? Kita klik pada jumlah pelawat ni. Kalau dalam bentuk personal user, kita type user. Okey, dia ada user. Ni user. Bila kita klik user ni, ni sebab yang ni pun yang bukan ko. Tapi sama je. Okey, satu lagi dalam bentuk page. Berapa kali dia klik pada page, dia sistem akan kira lah. Page satu lagi. Ni lebih banyak lah. Page view. Okey, dan kita boleh tukar ni. Nama ni, page view ni kepada jumlah pengunjung. Taip lah. Pengunjung. Ataupun jumlah pelawat. Okey. Kalau kita tengok tadi dalam bentuk user, sikit. Kalau dalam bentuk page, sebab dia kena klik-klik ni, dia akan kira. Okey. Contohnya kita nak dalam bentuk user, dalam bentuk siapa masuk, walaupun dia masuk dia klik banyak kali, dia kira sekali je. Jumlah pengunjung ni kita tukarlah kepada user. Okey, user, cari user. Okey, user 59. Tapi daripada 59 user tu yang klik-klik banyak kali, tu kita panggil page view. Metrik lah kita tukar. Page view. Okay, page view. Bezalah. Lagi banyaklah sebab daripada seorang guru tu, dia masuk, dia klik yang ni. Dia sekali, dia klik pada yang ni pula. Dua kali, dia klik pada analisis. Tiga kali. Tu yang membezakan antara page view dengan user. Kalau nak banyak, kita tukar kepada page view lah. Okey. Dan kita boleh rename. Okey, ada soalan lain? Cikgu? Ya. Yeah? Kalau macam dekat portal tu kan dia ada rama-rama kan? Kita boleh tukar benda lain ke tu? Boleh. Okey, contohnya saya nak letakkan benda lain. Okey, contohnya saya nak kartun GIF. Okey, saya ambil satu lah. Saya share lagi kan ni. Okey, saya ambil satu. Contohnya yang ni lah. Ni dalam bentuk GIF kan? Gerak tak ni? Saya tengok dulu. Oh, slow lah internet saya ni. Okay. Saya nak ambil ini. Boleh ubah. Nampak kan? Saya nak ambil ini. Saya akan copy image address. Okay. Kemudian saya pergi kepada ni. Saya ambil image. Klik image. Ambil by URL lah sebab kita tak download kan. Okay, kita paste. Oh, tapi ni dalam bentuk, bukan dalam bentuk. Dia tengok juga belakang eh. Dia kena ada GIF ataupun JPEG. Kalau dalam bentuk lain, dash, dot, tak boleh eh. Kena cari yang lain lah.
Copy image. Saya cuba open dulu. Open image ini. Tab. Saya nak tengok yang belakang dia. Dalam bentuk GIF boleh lah. Nampak tak? Kalau yang dash-dash tu tak boleh. Saya copy ni. Saya letak semula. By URL. Image ni. Saya paste. GIF, JPEG, PNG boleh. Kalau yang format lain tak boleh lah masukkan. Oh, ni internet saya slow ni. Okey. Dan kita susun lah. Kita nak letak mana. Tentera. Okey. Tu untuk dalam bentuk GIF lah. Kalau kita tak nak rama-rama, boleh tukar benda lain. Boleh tak? Wan. Syed. Boleh go. Boleh yang GIF? Boleh pilih banyak-banyak. Tak apa. Okey, soalan lain? Okay, aku. Ya? Saya nak tanya tentang rak buku ni. Bila saya nak tambah dekat Google Sheets tu, nanti dia hilang. Okay. Rak buku kan? Saya masuk semula gg.gg/... PSS. Okay, rak buku. Rak buku tu, dia auto saya masukkan. Tapi kita boleh masukkan. Ada cara. Sebab bila saya masukkan, semua sekolah dia akan bertambah. Okay. Ni rak buku. Tapi kalau kita nak masukkan, kita kena masuk bahagian admin lah. Bahagian admin ni. Okay. Contoh cikgu bagi pautan. Dalam rak buku maya ni. Saya boleh masukkan. Okey, untuk kita masukkan sendiri, kita kena masukkan di bahagian nombor 2. Contohnya, sekolah kita ada berapa rak buku maya? Berapa? Ada 1. Contohnya, kita pun buatlah sini. Contohnya, pautan dan nama. Rak SK Panggung. Okey. Bila saya masukkan, bila kita masukkan, saya akan refresh lah. Refresh. Kita pergi bahagian rak buku. Okey, dia akan ada di bahagian depan sekali. Rak buku. Ni pautan sebab kita tak masuk tadi. Okey, contohnya kalau lah. Okey, di bahagian rak buku maya, tiba-tiba tak ada. Tak ada kan ni? Tak ada ruangan ni. Terus yang ni. Jadi kita kena insert. Insert one box. Kemudian yang ni kita kena ubah. Import range ni A berapa kita sekarang ni berada. Contohnya kita nak yang ni kita tak nak. Jadi kita nak hanyalah A3. Kita kena ubah ni. A3. Tapi kalau dalam link kita A1 kan? Kita ubahlah A2. Dan kita boleh insert. Header ni kita letak atas sekali. Saya back. Ataupun boleh share screen saya tunjuk. Okay. Boleh share. Sebab saya buat macam tu sebab kebanyakan sekolah dia nak rak sekolah kita lah berada di atas sekali kan. Okey. Cuba klik pada bilangan rak buku maya. Kita ada data tu. Bilangan rak buku maya. Okey, copy link tu kita letakkan di tab baru. Copy link okay. Atas. Ya. Yeah. Semua. Copy. Okey, buka tab baru ataupun new tab lah. Buka new tab. Bukan. Dalam spreadsheet tadi. Dia ada new sheet. Dia ada tambah. Ada button tambah. Kita letak sekejap je. Okay, paste kat sini. Okay. Enter. Okay, saya takut lepas ni tak lupa. Okay, masuk semula dalam rak buku maya.
Okay. Sekarang ni kita, tadi kita control C kan, copy. Sekarang ni kita nak cut. Letakkan di nombor, row yang ketiga. A1 tu, A1. Okay. Di klik pada A1 bilangan rak buku maya, klik. Cut. Kita nak potong. Cut. Control, cut. Letak pada row yang ketiga. Ataupun row yang keempat. Tu. Kalau tak, paste. Okey, sekarang yang atas tak ada kan? Tapi kita tak nak ada bilangan rak buku maya kan? Bilangan rak buku maya tu kita nak letak atas jadi header. Jadi, nampak tak? A titik bertindih C atas pada kita punya formula. A tu kita letakkan A2. Kita nak A2. Enter. Okey. Jadi. Okey, dia akan buang yang header. Dia terus pada nombor satu kan. Okey, masuk dalam sheet yang kita ambil tadi. Kita baru buat tadi kan. Sheet 2 ke? Yang kita baru buat. Okey, copy A, B, C. Row yang pertama. Tak nak macam tu, row je. Kita kalau tak kena taip balik bilangan rak buku maya. Okey. Yang pertama. Okey, copy. Okey. Masuk dalam rak buku. Okey, letak di bahagian A1. Paste value. Paste special value. Jangan paste tu. Value kita nak huruf je. Okey, sekarang ni cuba letakkan pada nombor 2. Pautan, kita masukkan contohnya kredit untuk sekolah, nama sekolah kita. Okey. Cuba masukkan nama sekolah je. Pautan sama je, dia akan ikut. Lepas kita masukkan. Kalau kita ada dua rak, kita kena insert satu lagi row. Okey, kita masuk dalam portal PSS. Nak masuk terus ke yang dia punya pautan? Tak. Kalau tak nak, buat dash dulu. Di pautan tu kalau tak ada, dia akan keluar no. Kalau tak nak keluar no, dash. Okey, masuk dalam, kemudian bilangan tu nombor kosong lah. Okey, masuk dalam pusat sumber. Okey. Refresh. Refresh data. Okey. Masuk dalam rak buku maya. Okey. Bilangan rak buku maya. Nama sekolah situ kan? Okey, klik edit. Klik button edit. Okey. Turun bawah, klik pada table. Table dulu. Scroll. Okey, klik pada table. Okay, bilangan tu kita tukar kepada nama sekolah. Tunggu jap. Okey, baru keluar. Ambil nama sekolah, kredit untuk sekolah tu. Tu bilangan. Klik cari kredit untuk sekolah. Klik dan kredit untuk sekolah tu kita boleh tukar kepada nama sekolah dan sebagainya. Kita boleh rename eh. Dia ada ABC tu. Dah ada nama sekolah kita, cuma tak ada pautan lagi lah. Okay. Kalau ada pautan, kita boleh klik pada pautan lah. Okay, boleh? Boleh. Okay, ada soalan lain? Tak ada soalan tu? Ada tak yang lain? Cikgu, saya nak tanya cikgu. Okey.
Kan kalau kita buka portal, kan boleh nampak gambar gambar library kan kat atas sekali tu, yang kat atas menu utama tu semua kan? Okey, okey. Boleh tukar tak gambar tu? Gambar yang mana? Yang atas header ke? Okey. Nak, kalau nak yang header, kena masuk. Okey, saya share screen lah. Kalau nak dalam bentuk yang simple lah kan? Okey. Share screen. Okey. Kena ambil yang ni. Kena ambil yang ni. Sebab yang ni saya buat dalam bentuk transparent. Contoh eh. Saya klik edit. Kita nak tukar. Kita klik yang belakang ni. Okey, saya ambil satu gambar. Bahagian data. Okey, ni saya buat contohnya saya nak buat yang kenali PSS. Saya ambil dulu data dia. Depan ni saya nak usir. Saya akan ambil data ni. Terusi. Saya letak di bahagian kenali PSS. Ini memang tapak saya buat kosong. Sebab memudahkan lah. Okey. Nak letak tapak kedua. Kita klik order. Send to back dulu. Susun dulu. Okey, contoh. Okey, contohnya gambar ni. Kita nak gambar lain. Okey. Kita klik pada gambar belakang. Jangan klik gambar depan. Gambar belakang ni kita klik dan pergi bahagian data, cari gambar kita. Klik. Okey, contohnya ni gambar kita. Kita klik dan open. Dia akan replace gambar yang sedia ada lah. Kita kena susun balik lah. Nak besar, tarik dan sebagainya. Bila kita klik view, gambar dah berubah. Kita kena ambil ni lah. Klik. Masuk dalam portal gg.gg/pssx4x ni, ambil yang depan ni, save image as. Tu memang dalam bentuk transparent. Kita boleh tukar. Tiap-tiap hari boleh tukar gambar. Sama ada di utama ni ke, kemudian carta organisasi ke, kita boleh tukar-tukar. Boleh. Kalau kita buat macam yang sekolah tu, dah dah sebati dah. Memang tak boleh tukar lah. Kena masuk dalam Photoshop. Ni saya dapat idea daripada Cikgu Syaridah lah. Nak tukar-tukar. Jadi saya crop, saya potong elok-elok. Jadi boleh tukar. Jadi lawa lah sikitnya. Senang untuk tukar. Okay. Nanti ambil yang header, yang header dalam pautan tu. Ambil header tu. Save image, nanti replace. Boleh tukar lah. Okay. Kalau sebelum ni sama je. Header. Ni boleh tukar-tukar. Letak gambar sekolah kita, PSS, gambar cikgu-cikgu. Menarik lah sikit. Nak tukar, replace je. Okay, soalan lain. Saya nak tanya. Okey. Kalau page terlampau banyak, nanti website letak. Kalau gambar banyak? Kalau page tu terlampau banyak. Apa terlampau banyak tu? Tak dengar. Putus. Page. Page. Okey, kalau page terlampau banyak. Dia kadang-kadang dia mempengaruhi juga. Sebab dalam setiap page tu, yang beratnya gambar dan gambar lah. Kalau banyak gambar, berat. Dia akan memberatkan. Kalau contohnya dalam portal kita, banyak gambar. Dia akan beratlah sikit berbanding yang tak ada gambar. Tu beza dia. Kecuali gambar yang kita ambil itu by URL. Kita ambil telah diupload ke web. Kita cuma copy URL tadi, kita letak. Okey, contoh saya buat lah. Design dulu. Saya dah buat tadi yang macam GIF. Macam GIF tadi. Kita tak download. Kita ambil yang URL je. Lupa saya dah buat tadi. Okey. Rasa tak payah buat kot. Sama je. Kita ambil by URL. Kalau kita upload, dia berat sikit lah. Berbanding kita ambil by URL. Sebab URL tu kita tampar je. Okay, ada soalan lain? Ada lagi tak? Cikgu Syarif banyak. Banyak kerja. Ada lagi? Last. Saya nak tanya.
Saya urus yang bahagian nilam. Kalau budak dah key in kan, bila dia dah key in tu, data still tak keluar. Lepas tu dia kata, dia bukan nak cakap salah isi, dia dah isi betul tapi still data tak keluar. Sebab kenapa eh? Okay, data. Data dia auto update. Okay, saya share. Saya share entire screen. Okay, kalau kita tengok ni, edit. Kita lihat pada resources. Manage edit data source. Okay. Saya add data. Contohnya saya add buat-buat add data. Kat mana? Saya lupa dah. Nanti dia akan tunjuk yang 15 minit default. Tapi kalau kita nak cepat, kita add on. Okay, add on supaya dia auto. Okay, untuk add on tu kita kena letak di Google Chrome lah. Add on Google Chrome untuk auto refresh. Nak refresh tu dalam tempoh berapa minit. Okay, saya tunjuk eh contoh. Klik pada more setting ni, dia ada more tu dan dia ada extension. Okay. Turun bawah sekali, dia ada open Chrome Web Store. Okay, dalam ni kita carilah Data Studio. Type. Enter. Okay. Dia akan keluar Data Studio Auto Refresh. Yang ni kita tak perlu tekan lah. Saya dah ada. Saya kena remove lah dulu. Baru saya boleh install. Okay. Contohnya saya nak auto refresh. Kita klik dah. Bila kita dah install tadi, dia akan masuk sini. Okay. Kita boleh setting balik ni. Auto refresh. Berapa second? Kena enablekan dia lah. Every 10 second. Setiap 10 saat. Kalau default dia 15 minit. Ni kita boleh defaultkan sebagai 10 saat. Auto refresh. Contoh. Ni terus baca ni. Contohnya saya masukkan data satu. Eh? Data. Contoh. Maklumat murid. Oh, data dia bukan situ. Data dia berada di sini. Saya tak tukar ni. Yang lain-lain panggung tadi tak apalah, yang ni pun sama. Okey, maklumat. Contoh saya kita nak tunjuk tak semestinya 15 minit. Okey. Muhammad Qayyum eh. Sebab pengisian untuk peringkat sekolah. Jodoh saya buat X jelah. Kesurat. Aktiviti satu, catatan ulasan pun saya buat CCC. Bila kita submit, data ni Qayyum tadi terus ada. Nampak tak? Muhammad Qayyum. Dia terus masuk. Apa saja data yang masuk dalam form ni, dia akan baca dan hantar. Sini tak sempat lagi dia baca kan? Sini lambat pada Data Studio kita. Yang ni lagi, Data Studio lagi cepat lah baca. Sebab kita buat 10 second tadi. Terus baca. Okay, Muhammad Qayyum baru keluar. Di Data Studio dah keluar tadi. Jadi, laju Data Studio pada spreadsheet kita. Terbalik lah. Okay, fair tak? Kalau sebelum ni, dalam spreadsheet dah ada data. Di Data Studio kita tunggu 15 minit ataupun kita refresh kan. Yang ni dia lagi cepat pada spreadsheet. Spreadsheet tak proses, dia dah proses. Tapi komputer kita kena buka lah. Mana-mana komputer, siapa-siapa buka. Contohnya kita ada 20 GB pengawas perpustakaan. Salah seorang kena buka dan kena hidupkan Data Studio auto refresh ni. Dan bila kita tutup laptop, yang auto refresh tadi dah tak auto lah. Bila kita buka laptop je, dia auto. Boleh tak yang tu? Terus. Nampak tak? Yang garisan ni dia baca ni. 10 second terus baca auto. Kalau kita
kita kira 10, dia akan keluar, terus keluar. Tu untuk 10 second. Okey, soalan. Ada lagi soalan tak? Cikgu Syarida? Dah rasa cukup dah kot. Cukup dah. Saya dah pinjam cikgu sejam dah ni, okey. Terima kasih kepada cikgu Syarid. Cuma esok doakan mereka dapat bentang membantu ilmu cikgu Syarid sebenarnya, memanjangkan ilmu. Cuma kita minta kebenaran untuk kita ada slide esok last untuk paparkan nama gambar cikgu Syarid dengan nombor telefon lah untuk yang berminat untuk urus portal. Terima kasih cikgu Syarida. Okey. Okay, sama-sama. Semoga cikgu Syarid dimurahkan rezeki lah. Okay. InsyaAllah. Amin. Bantu kami. Okay.